Kumpulan Wang Simpanan Pekerja sedia mempertimbang menaikkan jumlah pengeluaran menunaikan ibadat haji dalam akaun 2 jika mendapat permintaan kerajaan. Ketua Strategis KWSP Nur Hisham Hussein berkata, pihaknya sedia maklum kos menunaikan haji kini meningkat agak tinggi. Sejak pengeluaran bagi menunaikan haji dibenarkan pada 2013, sejumlah RM12 juta dikeluarkan pencarum bagi tujuan itu. Pengeluaran itu dihadkan kepada RM3,000 sahaja daripada akaun 2. Isnin lalu, Pengarah Eksekutif Haji Lembaga Tabung Haji, Syed Saleh Syed Abdul Rahman berkata, kos haji naik kepada RM30,850 berbanding RM28,632 tahun lalu.